Hai, Assalamualaikum. Saya Ros Fazila binti Ramli, yang dikenali sebagai Muallimah Ros Fazila, berasal dari negeri Kedah Darul Aman dan mengajar di Sekolah Kebangsaan Husba Jitra Kedah Darul Aman. Saya adalah merupakan graduan daripada Institut Agama Islam Negeri Kedah ataupun yang lebih dikenali sebagai UNISYAM pada masa kini, dan menyambung pelajaran ke Universiti Al-Azhar Mesir, seterusnya melanjutkan diploma pendidikan di IPG Campus Darul Aman Jitra Kedah, mengajar di Sekolah Kebangsaan selama lebih kurang 16 tahun dalam bahasa Arab. Saya merupakan salah seorang daripada guru Bahasa Arab Akademi YouTuber Malaysia, yang mana kami telah menjalankan tuition secara online dan percuma pada waktu cuti sekolah, dan saya juga telah menghasilkan lebih kurang 170 video PDPC di dalam Akademi YouTuber yang merangkumi mata pelajaran Bahasa Arab, Pendidikan Moral dan juga Didik Hibur. Dan saya juga telah menjalankan lebih kurang 10 segmen khas, iaitu Satu Minggu Satu Kisah dalam Al-Quran, dan kami telah membuat kelas secara percuma dan telah mendapat sambutan yang memberangsangkanlah. Saya juga telah mempunyai channel tersendiri, iaitu channel Muallimah Ros Fazila, dan mempunyai pengikut seramai lebih kurang 1.75K. Nah, dalam masa yang sama, saya juga terlibat sebagai mentor kepada guru-guru baharu di dalam Akademi YouTuber Malaysia, dan telah membimbing rakan-rakan guru ini dalam menghasilkan video-video PDPC dan juga kelas-kelas tuition Bahasa Arab secara live di YouTube. Selain daripada itu, saya juga mempunyai medsos lain, iaitu contohnya TikTok, dan saya telah mempunyai pengikut seramai 4,000 lebih. Facebook juga, saya adalah merupakan admin dalam lebih kurang berbelas kumpulan ataupun grup WhatsApp. Hakikatnya, saya adalah salah seorang pesakit kanser pada tahun 2021, dan setelah saya mendapat rawatan yang sewajarnya dan kembali pulih pada tahun 2022, alhamdulillah saya kembali aktif dalam menyambung pendidikan di Sekolah Kebangsaan ini, dalam mematabatkan pendidikan kita. Dalam masa yang sama, saya telah terlibat secara langsung sebagai penceramah dalam kursus profesional keguruan Bahasa Arab kepada guru-guru Bahasa Arab SPI KAFA seluruh negeri Kedah, mengikut daerah masing-masing dan berperingkat-peringkat. Dan saya telah dilantik oleh pihak sekolah sebagai mentor kepada 3 pelajar internship PISMP Bahasa Arab daripada IPG Campus Darul Aman, dan alhamdulillah mereka telah berjaya dengan cemerlang dan juga kini telah mengajar. Saya juga telah diamanahkan sebagai seorang jurulatih co-akademik bagi daerah Kubang Pasu dalam melatih pelajar dalam kalam Arabi, dan alhamdulillah telah mendapat tempat yang kedua di peringkat negeri Kedah pada tahun 2023, dan saya juga adalah merupakan seorang jurulatih utama negeri Kedah dan juga daerah Kubang Pasu Bahasa Arab, serta saya juga telah menjadi hakim untuk pertandingan nasyid kalam Arabi dan juga nyanyian solo Bahasa Arab di peringkat daerah Kubang Pasu pada tahun 2022 dan 2023, langsung sebagai jawatan kuasa Majlis Dukerah Perkhidmatan Cemerlang SABK dan SMKA, iaitu di peringkat negeri Kedah pada tahun 2023, dan juga jawatan kuasa teknikal Kem Da'i Pena peringkat negeri Kedah bermula daripada tahun 2021 sehinggalah 2023. Saya juga terlibat sebagai fasilitator program Smart Ramadan, iaitu program kadet remaja sekolah pada tahun 2023 peringkat negeri Kedah juga, dan saya juga dilantik sebagai penolong Camp Komandan Mukhayam Arabi ataupun Camp Bahasa Arab peringkat negeri Kedah pada tahun 2022 yang lalu. Dan saya juga merupakan SU ataupun Setiausaha Inovasi Sekolah Kebangsaan Husba, dan saya sendiri telah menjalankan satu inovasi yang saya hasilkan daripada tahun 2022 dan juga tahun 2023. Saya juga adalah salah seorang penulis buku kompilasi 3 Minute PDP Pitching pada tahun 2022, dan saya telah mendapat tempat yang kedua dalam pertandingan tersebut.
saya juga telah diamanahkan oleh PPD Daerah Kubang Pasu sebagai setiausaha panitia Bahasa Arab Daerah Kubang Pasu bermula daripada tahun 2022 sehinggalah kini 2023, dan saya juga merupakan setiausaha kajian tindakan Sekolah Kebangsaan Husbah, yang mana kami telah menjalankan satu kolaboratif gabung jalin di antara Sekolah Kebangsaan Husbah dan juga IPG Campus Perlis. Saya telah mendapat beberapa pengiktirafan dan juga anugerah daripada pihak JPN, PPD dan juga Akademi YouTuber Malaysia, iaitu pada tahun 2010 saya telah mendapat anugerah Perkhidmatan Cemerlang kali pertama, dan yang kali keduanya pada tahun 2022 iaitu anugerah Perkhidmatan Cemerlang peringkat sekolah. Dan Alhamdulillah di masa yang sama juga saya telah mendapat anugerah YouTuber Cemerlang iaitu penerbit kandungan pendidikan terbaik pada tahun 2022 di bawah Akademi YouTuber Malaysia. Dan saya juga telah memenangi bersama dengan rakan-rakan Akademi YouTuber dalam satu inovasi peringkat kebangsaan, iaitu anugerah khas Best Visual Booth Professional Visual Innovation Competition 3rd Edition, dan mendapat gold medal dalam anugerah yang sama, dan telah dinobatkan sebagai Guru Akademik Cemerlang pada sambutan Hari Guru tahun 2022 yang lalu. Dan Alhamdulillah, terima kasih.